Mata wang Eropah terus menurun berbanding dolar Amerika Syarikat disebabkan oleh beberapa faktor asas. Sebagai contoh, ahli Fed mengakui bahawa kadar inflasi terlalu tinggi dengan menyatakan bahawa pengawal selia perlu mengambil langkah untuk menjinakkan inflasi tahun hadapan. Ini bermakna bahawa Fed mungkin mula menaikkan kadar faedah lebih awal daripada jangkaan. Sesetengah daripada mereka beranggapan bahawa kenaikan kadar faedah boleh berlaku sebelum tamat program pembelian bond yang dijadualkan pada Jun hingga Julai 2021. Perangkaan semalam dari kawasan Euro tidak mengejutkan pelabur. Tumpuan utama adalah pada jualan runcit Amerika Syarikat. Penunjuk itu melonjak sebanyak 1.7% pada bulan Oktober. Ini menunjukkan bahawa walaupun terdapat pandemik coronavirus, gangguan bekalan dan peningkatan inflasi, rakyat Amerika Syarikat terus membelanjakan wang sebelum cuti. Selain itu, trend ini berkemungkinan berterusan sekaligus mendorong kadar pertumbuhan ekonomi Amerika Syarikat dan mengakibatkan tekanan inflasi lebih tinggi. Berdasarkan latar belakang ini, dolar Amerika Syarikat semakin meningkat kerana keadaan ini mendorong pelabur untuk meningkatkan pertaruhan bahawa Bank Pusat akan menaikkan kadar faedah lebih awal daripada jangkaan. Bagi Britain, data pengangguran semalam ternyata agak merangsangkan. Penunjuk jatuh kepada 4.3%. Tuntutan pengangguran UK menurun sebanyak 14,900 pada bulan Oktober. Semua ini menunjukkan pemulihan pasaran buruh, tetapi tekanan inflasi berterusan. Pegawai Bank of England telah berulang kali menyatakan bahawa pengawal selia harus mengubah dasar moneterinya. Walau bagaimanapun, Governor Bank of England Andrew Bailey tidak menganggap ini satu keperluan. Oleh itu, keadaan agak tidak menentu yang memberi tekanan kepada pound sterling. Tambahan pula, pound British sedang dibebani oleh percanggahan pendapat UK dan EU selepas peraturan perdagangan Brexit untuk Ireland Utara. Dari sudut pandangan teknikal, hari ini kita harus menumpukan pada tahap sokongan pertengahan 1.1287 dan tanda 1.1257. Candlestick besar yang dicipta dalam perdagangan Asia menunjukkan bahawa pembeli utama telah meninggalkan pasaran. Oleh itu, false breakout pada 1.1287 akan mencipta isyarat beli. Akibatnya, pasangan euro dolar mungkin memasuki pembetulan kenaik. Walau bagaimanapun, senario ini memerlukan statistik positif. Kalender makroekonomi hari ini termasuk laporan kestabilan kewangan Bank Pusat Eropah serta indeks harga pengguna di kawasan euro. Jika penunjuk melebihi jangkaan penganalisis, kemungkinan besar euro akan kehadapan dalam jangka pendek. Di samping itu, penggubal dasar ECB, Presiden ECB Christine Lagarde serta ahli Fed bersedia untuk berucap hari ini. Oleh itu, hari dagangan akan menjadi agak menarik jika Fed terus memberikan petunjuk untuk mengetatkan dasar moneteri lebih awal daripada yang diramalkan. Tiada kemungkinan bahawa pembetulan menaik dalam mata wang Eropah. Bagi statistik dari Britain, data mengenai harga pengguna akan dikeluarkan. Oleh itu, ia banyak bergantung kepada penunjuk makroekonomi. Biar saya ulangi bahawa false breakout pada 1.1287 akan mencipta isyarat beli yang kuat. Dalam kes ini, kenaikan harga akan berusaha untuk mengembalikan harga ke tahap 1.1324. Jika harga menembusi dan bersatu di atas julat ini laluan ke 1.1353 dan kemudian 1.1386 akan dibuka. Dari tahap 1.1386, terdapat kemungkinan untuk membuat penjualan ketika rebound. Jika statistik makroekonomi ternyata suram dan harga membentuk false breakout di 1.1324 atau menetap di bawah 1.1287, jumlah penjualan akan meningkat. Selanjutnya, jika harga kembali ke paras rendah hari ini dan menembusi 1.1257, euro dijangka turun ke 1.1222 dan 1.1193. Dari tahap 1.1193, pedagang akan membuat pembelian ketika rebound dengan tujuan untuk membuat pembetulan intraday 20 sehingga ke 25 pips. Bagi jualan di tengah-tengah pertumbuhan, ia boleh dipertimbangkan hanya sekiranya
berlaku false record pada 1.1324 atau 1.1353. Ketika rebound pula daripada 1.1386 dan 1.1421. Jika data inflasi hari ini di kawasan euro adalah optimis, terdapat kemungkinan pembetulan menaik dalam euro. Bercakap mengenai pound British, jika data inflasi UK ternyata positif dan kenaikan harga mampu memacu harga ke 1.3441, isyarat beli yang kuat akan dibuat. Begitu juga dalam kes false breakout pada 1.3398, ditambah dengan statistik inflasi yang meningkat, jumlah pembelian akan meningkat. Dalam keadaan ini, pound sterling kemungkinan besar akan menghampiri tahap 1.3494, 1.3534 dan kemudian 1.3467. Jika harga membentuk false breakout pada 1.3441 atau menembusi 1.3398, pound British akan melanjutkan kerugian jatuh ke 1.3354, 1.3308 dan kemudian 1.3254. Dari tahap 1.3308 dan 1.3254, saya syorkan untuk membuat pembelian ketika rebound. Sekiranya berlaku pertumbuhan pasangan, kedudukan jual hanya boleh dipertimbangkan ketika false breakout dari 1.3494 atau ketika rebound daripada 1.3534 dengan mengira pembetulan urus niaga 25 sehingga ke 30 pips. Sekian video analisis dari saya, Hafiz Omar.